Unboxing video servo 38 kilo 0.05 second high voltage IP68 dia punya waterproof dia. So sangat laju, sangat power. Saya nak try dekat saya punya buggy dan saya rasa juga sesuai untuk Truggy ya. Okey, kita unbox sekarang. Dapat stiker. Okay, so ini dah dia servo dia. Full aluminium. Casing aluminium, bawah dia pun aluminium ya, bukan plastik. Atas dia pun memang aluminium juga lah. Okay. So boleh tengok 360 degrees. Okay, so this is just under the normal load. Okay, so macam mana kita nak tahu ring top dia kuat ke tak? Kita boleh tekan sikit tu.
saya dah buat test tadi, aku tengok apa beza 20 kilo dengan 38 kilo. Masa saya tekan tu pun memang kuat lah, dan memang responsif gila. So ni dia, beli satu RM290 termasuk shipping. Ni spek dia, yes. 38 kilo 0.05 second at 8.4, so boleh vote. Boleh pakai LiPo 2S tanpa segan sidu. LiPo pun boleh, light ion pun boleh, 25 teeth. Harga patut, spek gila-gila. And then yang paling saya suka, dia ada IP68. Basically dia boleh tenggelam lebih kurang 1.5 meter selama 30 minit ya. So kalau main dalam hujan pun insya-Allah selamatlah.